Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini tular di media sosial kononnya Jepun menya menyambut Donald Trump dengan sambutan ala kadar. Walaupun dan penyokong-penyokong pembangkang yang kelihatan bodoh sombong, pura-pura pintar dan memang macam bodoh-bodoh akhirnya termakan ludah sendiri. Mereka cuba membandingkan sambutan Jepun dengan sambutan Malaysia. Mereka lupa satu perkara. Saya akan dedahkan, saya akan perjelaskan dan saya akan cerahkan kepada anda semua. Kenapa berlaku seakan perbezaan cara sambutan antara kerajaan Malaysia dengan Jepun. Sekarang ini, walaupun perikatan nasional pembangkang sedang tersakiti sedang sakit hati, sakit jiwa, dendam dan sebagainya. Apabila melihat Anwar Ibrahim berjaya membawa Malaysia sebagai pengerusi ASEAN yang sangat dihormati dan disegani dunia. Banyak sejarah tercipta di dalam Summit ASEAN, persidangan ASEAN kali ini. Malaysia dianggap sebagai negara terpenting di dalam mendamaikan Thailand-Kamboja. yang itu pastinya masuk di dalam sejarah perkembangan ASEAN sampai selama-lamanya. Selain itu, Malaysia juga menjadi salah satu penggerak kepada penerimaan Timor Leste sebagai ahli tetap ahli tetap ASEAN yang terbaharu. Sehingga presiden Timor Leste memuji Anwar Ibrahim. Nama Anwar Ibrahim melambung tinggi. Kalaulah ini pelaburan Anwar jadi perebutan macam begitulah. Tapi ramai juga yang kata sambutan Malaysia terhadap Donald Trump melampau. Sampai sekarang saya masih bingung mana yang keterlaluan itu. Dikata sambutan keterlaluan, saya lihat sambutan itu sederhana, ikut protokol, ikut keselamatan. Bahkan Donald Trump enjoy sampai dia sanggup langgar protokol bawa Anwar Ibrahim masuk di dalam kereta presiden. Anwar Ibrahim adalah orang keempat seluruh dunia yang masuk pernah masuk dalam kereta Donald Trump The Beast. Belum pernah ada di Malaysia. Mahathir tak pernah, Najib tak pernah. Kalau kau sebut Muhyiddin, lagilah tak pernah. Hadi, minta ampun lah. Jadi, ini pencerahan. Kenapa Jepun menyambut Donald Trump dengan cara mereka sendiri berbeza dengan Malaysia. Kau share video ini supaya semua orang tahu. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita teruskan, jangan lupa tinggalkan komen anda. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda dengan tanda pagar kami sayang Malaysia. Tapi sebelum itu izinkan dulu saya berkongsi kepada anda semua ini ialah terapi imun transfector for life, terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita lemah, bodoh dan tidak seimbang, kita kena penyakit dan tidak sembuh daripada penyakit. Tetapi terapi imun ini mengajar, mendidik dan menguatkan imun badan kita. Apabila imun badan kita jadi kuat, bijaksana dan seimbang, kita sembuh daripada semua jenis penyakit. Cepat dapatkan produk ini melalui nombor telefon yang tertera. Produk ini lulus KKM, halal dan diperakui oleh doktor-doktor di seluruh dunia. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau anda sudah berdoa bertahun-tahun untuk masalah kesehatan anda, mungkin ini jawapan yang Tuhan hantar untuk anda hari ini, saudara. Tuan-tuan dan puan-puan, ramai juga tanya kenapa layanan Jepun terhadap Trump boleh pula jauh berbeza dengan Malaysia. Tiada karpet merah, tak ada joget bagai, semua pun tak ada. Siap ada yang komen, mereka bangsa jiwa merdeka, bukan bangsa jiwa hamba. Inilah komen yang komen orang-orang macam dengan tanda petik bodoh-bodoh. Menulis suka hati. Reaksi pertama aku, korang biar betul nak bandingkan Malaysia dengan Jepun. Bukan soal Jepun itu negara maju, kita belum maju bukan itu tapi soal hubungan Jepun dan Amerika Syarikat itu Jepun ini sekutu Amerika Syarikat paling tegar di dunia bersama-sama Britain dan Israel orang panggil JIB bukan Najib yang lain ya tiga negara yang jadi tiang seri empire Amerika Jepun Israel dan Britain Sampai hari ini Jepun tak iktiraf Palestin sebab Amerika tak bagi. Kalau Amerika tak bagi, Jepun tak boleh buat apa-apa. Itu level hubungan Amerika, Syarikat dan Jepun. Jadi kalau tak ada protokol atau sambutan mesra pun tak jejaskan hubungan dua negara. Dia orang dah lama ikat kontrak, nak jaga sesama sendiri. Lagipun, bukan Jepun tak nak bagi sambutan. Masa Trump pergi Jepun pada tahun 2017 dan 2019, ada juga mereka membentangkan kapit merah. Cuba kau cari video itu. Siapa kata Jepun tak buat? Jepun buat. Tahun 2017, 2019 Jepun buat. Maharaja, bahkan pada waktu itu Maharaja Jepun sendiri mencemar duli turun ke airport sambut Ram. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, kebelakangan ini Jepun menghadap pelbagai penyerang lone wolf yang serius. Lone wolf ini mereka penyerang yang bertindak sendirian. Tidak disokong kumpulan atau gerakan mana-mana. Tapi mereka menyerang orang ternama atau pemimpin atas motif sendiri. Serangan Lone Wolf ini yang bunuh mantan Perdana Menteri Shinzo Abe pada tahun 2022. Perdana Menteri Fumo, Fumio Kishida pun pernah cedera diserang pada tahun 2023. Jadi, Jepun tak nak ambil risiko dedahkan Trump. Keselamatan lebih penting. Ketika ini turun saja daripada epot, terus naik helikopter ke Istana Maharaja menghadap Maharaja Jepun. Padahal tak jauh pun dari airport ke istana, lebih dekat berbanding KLIA ke Ridge Cellphone. Dan kalau nak cerita bab ambil hati Trump, Jepun dah lama buat. Malah Jepun boleh kata tok guru dalam bab nak mengampu Trump. Lepas seminggu Trump menang pemilihan presiden pada November 2016, Perdana Menteri Shinzo Abe terus terbang ke New York untuk jumpa Trump. Jadi pemimpin asing pertama yang jumpa presiden elek Trump. Apa Abe buat? Dia tahu Trump suka main golf. Dia pun hadiahkan batang golf emas kepada Trump. Masa tu Trump belum angkat sumpah pun. Masih duduk dekat menara Trump. Abe dah gelabah nak tackle Trump. Kenapa Abe tak sabar? Sebab Trump masa dulu muda terkenal sebagai penghentam Jepun. Orang yang kerja dia hari-hari hentam Jepun. Tahun 1980-an, masa Trump baru acah-acah nak berpolitik, dia jadikan Jepun sebagai modal dia. Sebab Waktu tu Jepun ekonomi kedua terbesar selepas Amerika macam China hari inilah orang Amerika rasa terancam jadi tuduh Jepun macam-macam termasuk Trump apa yang dia cakap pasal China hari ini sama saja dengan apa yang dia cakap pasal Jepun dulu kononnya Jepun ambil kesempatan terhadap Amerika dengan amalan perdagangan yang tidak adil malah Trump siap ungkit lagi soal bantuan ketenteraan Amerika terhadap Jepun sejak berakhirnya Perang Dunia Kedua WW2. Sejak berakhirnya Perang Dunia Kedua, Jepun jadi markas tentera Amerika terbesar di dunia. Dengan lebih 50.000 orang askar Amerika ditempatkan di sana. Askar Amerika ini bukan saja mempertahankan kepentingan Amerika sebagai langkah berjaga-jaga terhadap Rusia dan China tapi juga mempertahankan Jepun. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jepun tak nak wujudkan lagi tentera selepas Perang Dunia Kedua. Jadi dia cuma ada angkatan pertahanan diri, Safe Defense Force yang skupnya kecil. Yang lain semua dia harapkan Amerika. Benda ni nampak macam menggadaikan kedaulatan Jepun tapi sebenarnya menguntungkan juga. Sebab Jepun tak perlu keluar bajet besar untuk pertahanan. Boleh fokus 100% pada ekonomi dan pembangunan negara. Tapi Trump ugut nak tarik balik dan Amerika atau minta Jepun bayar Amerika untuk kekalkan tentera itu. Abe pun risau. Tapi dengan skill dia, dia berjaya tackle Trump. Sepanjang Trump jadi presiden tahun 2017 hingga tahun 2021, bukan saja Trump jarang ungkit isu tentera itu, malah siap panggil AB great friend. Dengan Trump ini memang kena personal. Setakat hubungan formal G2G tak jalan. Adakah kita nak kata AB ini pembodek, lapar pujian manusia? membelakangi maruah Nin Ho Jin tak ingat tragedi Hiroshima dan Nagasaki? Tidak, tidak. Bukan itu maksudnya. Apa dia buat untuk kepentingan negara? Walaupun rakyat Jepun sendiri persoalkan kewajaran pakatan Jepun Amerika. Tapi kalau tak nak bergantung pada tentara Amerika, Jepun kena buat tentara sendiri. Waktu pula tak suka. Sebenarnya, Abe antara pejuang utama nak hidupkan balik kuasa tentera Jepun sambil kukuhkan hubungan dengan Amerika. Dasar Jepun untuk masukkan tentera lepas Perang Dunia Kedua itu sebahagian daripada rasa bersalah orang Jepun. Golongan kiri macam sosialis dan liberal anggap Jepun perlu tebus dosa perang dengan tak ada tentera tapi bagi golongan konservatif macam Abe orang Jepun tak perlu apologetik atas apa yang berlaku masa perang Abe dulu hampir setiap tahun melawat tokong Yasukuni, tempat peringatan tentera Jepun yang terkorban masa perang dunia kedua Tindakan itu membuat dia dibenci oleh China dan Korea Utara dan selatan sebab bagi mereka Abi tak insaf dengan kejahatan Jepun dulu. Diorang juga tergugat dengan cita-cita Abi nak hidupkan balik kuasa tentera Jepun yang boleh kacau keseimbangan kuasa serantau. Begitu juga dengan Perdana Menteri Baharu Jepun, Sanai Takaichi, Perdana Menteri Wanita Pertama Jepun. Takaichi ini anak didik politik Abe. Abe yang bimbang Bimbing dia dari ahli parti biasa sampai jadi menteri dalam kabinet Dari segi pemikiran pun dia ikut mentor dia Malah boleh kata dia pewaris pemikiran Abe yang paling menonjol Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan Negara Jepun, negara jiran Jepun iaitu China dan Korea Tengah bersangsi dengan Takeichi Apabila Taiki Kajici melawat tugu negara Kuala Lumpur dan beri penghormatan di makam Jepun yang memperingatkan askar Jepun yang mati di tanah Melayu, ramai netizen China dan Korea kecam tindakan dia. Nampak dia sebagai AB 2.0. Dia ini menjadikan pertemuan antara Trump dan Takaiichi cukup menarik. Ia ya, petunjuk awal sejauh mana Takeichi boleh teruskan persahabatan Abi Trump dan macam mana dia nak manfaatkan hubungan dengan Amerika untuk capai cita-cita mentor dia. Adakah kita nak terus hukum Jepun sebagai negara jahat sebab pro-Amerika? Tidak. Jepun pun ada kepentingan negara dia. Kalau Jepun kena serang dengan China, bukan kita yang akan tolong. Jadi dia kena fikir untuk diri sendiri kepentingan negara inilah yang jadi pertimbangan pemimpin dalam zaman negara bangsa bangsa ini. Kita bukan hidup zaman khalifah di mana seluruh umat bersatu di bawah satu pemimpin. Kalau apa-apa jadi tak akan siapa akan datang. Tak ada siapa akan datang pertahankan kita atas seruan khalifah. Dalam dunia hari ini each for themself masing-masing jaga masing-masing. Realiti yang pahit tapi itulah hakikat. Di samping kita bersolidariti dengan saudara seagama, kita juga akan ada kepentingan negara yang perlu dijaga. Bukan mudah nak capai keseimbangan antara dua ini, tapi kita cuba. Bukan maknanya kita tak peduli solidariti umat. Malah kalau negara kita sendiri hancur siapa nak bersolidariti dengan siapa nanti. Hanya dengan memahami konsep negara bangsa dan kepentingan negara barulah kita boleh berdiplomasi dan barulah kita boleh faham diplomasi dan geopolitik secara menyeluruh bukan semata-mata ikut emosi atau tafsiran prinsip yang kaku. sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye tuan-tuan saya perkenalkan kalau kamu sakit otot sakit belakang sakit sendi boleh pakai ini tekan itu butang Shopee. ini kamu harga istimewa paling murah untuk kali ini ini minyak yuyi cap mau kalau kembung perut dan sakit perut cepat dapatkannya melalui Shopee tekan itu beg, butang ada harga istimewa saya berikan kepada anda pula barang favorite saya Govinscon kalau kamu ada sakit uh, gestrek beli ini, tekan itu butang uh, butang Shopee harga istimewa saya berikan kepada anda semua oke okay? ini selalu saya beli ini adalah Yoko-Yoko dan kalau sakit otot ini paling mujarab wajib kamu belilah. Narakan dalam hutang beg itu, harga istimewa diberikan.